Malaysia. Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB akan mula menjual tiket bagi perkhidmatan perjalanan sempena Hari Raya Intercity dan ETS bermula esok. Jelas Pengurus Besar Jabatan Modal Insan KTMB, Helmi Hassan, tiket-tiket bagi perjalanan 12 Jun hingga 3 Julai akan mula dijual pada pukul 10 pagi. Sebanyak 174,720 keping tiket disediakan untuk 40 perkhidmatan ETS membabitkan penjualan 87,360 tiket sebelum Aidilfitri, iaitu bagi perjalanan antara 18 hingga 24 Jun. Sementara 87,360 tiket lagi bagi tempoh 27 Jun hingga 3 Julai, iaitu selepas Aidilfitri. Manakala sebanyak 30,240 tiket ditawarkan bagi perkhidmatan Intercity yang melibatkan Ekspres Rakyat Timuran dan Ekspres Southern bagi tempoh perjalanan 18 Jun hingga 3 Julai. Bersama beberapa rakan strategiknya, KTMB akan mengedarkan pad berbuka puasa pada setiap Jumaat sepanjang Ramadan. Di samping pemberian bubur lambuk pada 2 Jun di Stesen Alustar dan 9 Jun di Stesen Subang Jaya.